Oke, Bang. Nah, nak mic mode lagi, Bang. Aduh. Tak jumpa Fendi, Fendi pun ada dia. Lepas. Pertama dia cari Akil tu. Beritahu, dia beritahu MU, MU kena belasah. Pertama dia cari. Okay, okay, balik. Kali kedua. Kali kedua. Pergi ni, sana Sudai. Oh. Round. Oh. Okay, bang. Jom. Dia salam dekat Luqman. Ha. Suruh dia hijrah balik ke Liverpool. Tak, suruh dia hijrah balik ke Liverpool. Baru boleh test saja test. Okey. Kalau rasa boleh ke tapi jadi 360 lah. Ya. Ah. Ber Insta yang kamera belakang. GoPro.
Insta 360. Ha. Dia mana upload mana yang tahu. Cepat nak upload dia. Memang senang pasal. Punya lawa. Okey. 5.7K. Dia yang barunya 66K. Lawa. Tapi yang tu tak try lagi. Dia dekat ada dua lens kan. Bawa pakai 360. Ha? Live ah. Gambar dia semua buat. Ini lah. Dia kalau YouTube asal tu. Lorong 68 ni. Dia memang boleh adjust eh. Ini tu nasi kukus. Boleh nasi kukus satu? Ah ni, ayam ni. Alright. Ha? Ah, sama dah. Bagi tai ah, ada tai. Ah, tu tai. Habislah brother. Ayat pera. Pera apa? Satu tomato. Alright. Kau bagi ya? Nayar ya? Kan nasi gak? Ayam berempah. Alright. Okay. Baik, ada sini ya? Ada. Kak, nak mana kak? Halo. Nak panggil mana ya? Wang, selamat buka. Nak panggil mana satu dek. RM2 duduk. RM2. Okey. Test kamera dia. Dia problem ah. Satu kali murikat. Lepas dia rekod sekejap dia padam. Dia rekod sekejap padam. Pada yang memang kat asal. Boleh rekod macam itu kat suruh 20 minit sejauh boleh. Set up power sikit 128 je.
Ini sekarang dah okey. Tak padam ni. Okay. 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 Tengok dia ada colour setting dia. Auto sleep pun. Rupanya dia dua. Satu auto sleep untuk monitor. Satu during record boleh auto sleep. Dia pergi on tu. Tu tutup. Kan bagi on semua. Ha, letak dia. Dah berapa lah. Oh dah 10 minit dah. Alhamdulillah. Dah lepas. Baru fikir kau nak dekat dia. Cari makan baru pergi. Yang baru ni beli sebalang beli kan 110 habis. Tengok kau Shopee official punya sandis kan RM70 dia. Geram betul. Okey, daging satu. Berapa? Singa. Raja teh yang buat dapat. Kita inti rasa apa rasa daging rasa ayam. Best quality bukan telur saja. Okey. Kita saya aku tengok jelah. Dah rasa okay. Mesti nak lagi. Berpindah Bazar Ramadan. Tapi yang 360 VR 360. Oh okey. Ya. Ini 360 punya VR. Okay. Oh. Baru try. Dia ada masalah memory card tadi. Oh yalah. Memory card dia record padam. Dia record dia off. Sekarang dia tak off dah. Dia ada setting ke? Main setting ke? Kita naik lah ni. RM2,500. Dia angkat PS5 bilik. Tapi dia suka ambil video tak apa lah. Tak payah beli PS5. Buat beli PS5. PS4 kat rumah pun elok. Yang. Okey bang, beli lah. Selamat. Baik. Ya, okay, Mariza, segak dah, bang. Bang, segak dah. Alright, kisah langkah kaki. Oh, sorry, kak. Saja test. Saja test.